pagi ni saya tengok ramai juga pemain-pemain industri kenal ni. Tahniah, tahniah kerana dapat berkumpul di Hotel Beverly tu. Saya juga nak ucapkan tahniah juga kepada LKTN ni, walaupun dalam keadaan seperti yang disebutkan tadi kan, dengan cabaran banjirnya ada sebahagian staff yang terdapat ini, tapi alhamdulillah saya tengok berjaya mengadakan program kita pada pagi ini. Jadi seperti yang saya sebutkan tadi, saya mengucapkan tahniah dan syabas kepada LKTN kerana dapat menganjurkan persidangan kebangsaan industri KNAF tahun 2022 pada pagi ini. Lama dah saya rasa kita tak dapat bersua muka secara fizikal, dan alhamdulillah kali ini kita telah berjaya.